Então, olha o senhor. Judinho. Judinho. Isso orang ke tu? Seorang. Tipu. Mesti mesti Pak Wu tengah belikan air kan? Tak ada ni, air pun dah ada. Tengah, awak tengah kerja ke apa? Yang kerja? Saya baru balik kerja. Oh, independennya awak. Mestilah. Eh, orang cakap awak ni eh? Awak kawan Nina eh? Ya ke? Kawan Rina. Awak jalan eh? Awak buat hal awak dulu sebab sekarang tengah azan tau. Okay. Awak makan dulu, saya tengok je. Blushing lah. Dah macam ni. Sefer rumah pakcik betul lah. Saya larut lah kejap. Minta maaf lah geng. Saya larut lah kejap. Hai. Sebab saya minta maaf lah dekat Arab. Saya semua ni pakai nikab-nikab. Saya jarang jumpa orang betul-betul lawa full muka macam ni. Awak duduk mana tu? Ah. Awak cakap dengan saya ke? Saya tengah duduk kat rumah. Oh, awak tak kerja ke? Saya malam juga macam mana saya nak ada masa dengan awak. Awak ni. Awak minta maaf. Dah makan belum? Azan. Awak suruh tu nak ni tempat-tempat kedai tu senyap sikit. Kedai ni dah nak closing dah. Tu yang bising-bising tu. Awak makanlah cepat-cepat. Janganlah menyusahkan orang. Nanti nak kena tunggu awak. Okey. Dah saya makan nasi pun dengan chopstick. Saya rasa angau sekarang. Tak buat apa, tengah tengok saya ke? Aku tengah tengok komen awak ni. Okey. Rasa awak tinggi tau. Jaga pandangan ni. Siapa cakap aku tengah pandang dia? Awak jap eh. Awak bagi masa lah eh. Saya tengah azan ni. Saya minta maaf sangat sangat. Kat sini dah azan dah. Dah saya serah juga. Kita ni dekat, kenapa azan kita sama? Awak ni buat macam saya ni tengah duduk dekat Afrika je. Nama awak Wani ke? Tak, saya Wan Afika. Wan Afika. Cantik lah ni. Cantik, terima kasih. Awak umur berapa lah? 22. Sama. Awak sama dengan Rina eh? Sama lah kita. Sama dengan Rina. Awak saya minta maaf tak, saya awkward sikit sebab saya tak berhenti dengan cakap dengan perempuan. Saya pun blushing lama tak cakap dengan lelaki.